Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Fatimah Zlan. Okay, hari ini saya nak kongsikan tiga sebab kenapa saya pilih business checklist sebagai business full time saya. Sebelum tu, jemput subscribe YouTube saya ataupun layari www.pengedaonline.com. Okay, tiga sebab kenapa saya pilih business checklist adalah kerana yang pertama, ia memerlukan modal yang sangat rendah, itu RM80 termasuk postage, dan juga ialah bisnes risiko rendah. Okey, yang kedua kerana ia adalah bisnes online yang boleh dilakukan di mana-mana saja, termasuklah dekat luar macam yang saya buat sekarang ni, dan juga ialah bisnes family kerana saya boleh buat bisnes sambil jaga anak. Yang ketiga adalah kenapa saya buat bisnes checklist ni nak untuk tambah sumber pendapatan saya selepas saya berhenti kerja 4 tahun lepas. Yang mana income saya sekarang adalah lebih daripada basic income saya daripada kerja yang dulu. Best kan? Best tak? Kan? Okay. Jadi kepada yang ingin tambah sumber pendapatan atau cari sumber pendapatan sebelum berhenti kerja, boleh hubungi saya di 012-367-2560. Saya ulangi 012-367-2560. Sekian, terima kasih.